penonton dan penumpang, selamat datang ke lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Sila berada di tempat duduk anda dan pasangkan tali kaedah sehingga tanda isyarat masuk. Isyarat tersebut dipadamkan. Berhati-hati semasa buka ruang pimpinan di atas dan pastikan barangan anda telah diambil. Semua pasal elektronik sila dipadamkan dan sehingga pintu pesawat dibuka. Terima kasih kerana terbang bersama Malaysia Airlines dan juga ahli One World, dan kami berharap anda telah menikmati layanan Malaysia dan hospitality kami. The next day.
apa nih? Menaikkan putih. Ikan putih. Yeah.